Ni macam untuk intro je. Macam ni video. Asyik. Masuk je frame kau. Jadi tak professional. Dah. Mana ibu cari? Hari ni saya nak umumkan dan kita orang officially dah siap ASPER. I didn't expect it to be this big. Tau. Diorang Haziq jangan tengok dah nanti kau. Wow. Oh my god. Takut gila. Look at that. Let's go. Setiap hari saya boleh jadi kurus. Wow. Daripada 55 kg dah lah jadi 50. Sekarang dari 50 untuk jadi 45. Tak payah. Tak payah lagi. That's a perfect weight already. Dari 5 bulan sahaja. Daripada 5 bulan.
ke? Eh, macam ke? Aisha, nightmare. Wow. This is our soul, good. Okay, okay, all the best, guys. Woo. All our sense team, bye bye. Eh, apa kata nama dia? Hola. Korang. Hola. Adios, breaking skin. Adios, make it. Hola, ole. Competition PIITRAM 2023. Diucapkan selamat maju jaya kepada semua peserta. Jadi, jadi cantik. Lagi masuk, masuk. Our Komatsuna. Komatsuna. Jatuh. Lambai, lambai. Eh, jom. Jadi, buat masa tanya untuk air lalu-lalang dengan senang dan mati. Sederhana. Nenas. Pineapple. Orange. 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 Kami ni, produk kami adalah dinamakan Dendro Booster from Magnetics. Pertama sekali, korang faham tak maksud Dendro tu apa? Dendro tu dalam Greek, bila... What do you mean? Sleep. Bosi, bosi. Dia tengah skate skate eyeliner. Dia has wearing eyeliner. Azafira dekat dalam bas. Dekat dalam bas. But to the bus is not moving lah. Lampu tu dalam orange. Aku tak nampak pun aku lagi tak nampak. Aku yang melukis. And dinner. Kita orang tak makan sehari kan? Kind of. Aku tak tahu pun lagi.
Kami kumpulan daripada A101. Cantik ya.